Assalamualaikum semua, apa khabar? Cikgu harap awak semua sentiasa sihat, sejahtera. Baiklah, hari ini kita akan belajar satu lagi aspek tata bahasa, iaitu dalam kategori penggolongan kata, iaitu kata pemberi. Pernah dengar tak apa tu kata pemberi? Baiklah, kalau anda semua pernah dengar, bagus, kita akan ulang kaji bersama-sama. Dan kalau pada yang belum pernah dengar ataupun yang masih keliru, tolong ambil pen, kertas dan buku nota untuk mencatat nota yang akan cikgu kongsikan dengan anda semua pada hari ini. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita, apa kata kita berhenti rehat dahulu. Yelah, adalah. Yelah, adalah. Macam mana ni? Saya masih tak faham lagi. Stresnya. Jangan stres-stres. Hari ni, cikgu akan bantu anda untuk memahami penggunaan kata pemberi ialah dan adalah dengan betul. Jadi, apa tunggu lagi? Mari kita belajar bersama-sama. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan pelajaran kita, apa kata kita faham dahulu apa yang dimaksudkan dengan kata pemberi. Kata pemberi ialah kata tugas yang menghubungkan frasa subjek dengan predikat. Apa tu subjek? Subjek ialah bahagian hadapan ayat. Dan predikat ialah bahagian belakang ayat. Terdapat empat pola dalam susunan ayat biasa. Dan bahagian subjek kita mestilah terdiri daripada frasa nama. Dan bahagian predikat kita boleh terdiri daripada frasa nama, frasa adjektif, frasa kerja dan frasa sendi nama. Baiklah, setelah anda mengetahui apa itu kata pemberi, jom kita belajar dulu apa itu dan bagaimana kita boleh menggunakan perkataan ialah dan adalah. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apa perbezaan antara ialah dan adalah. Ialah menghubungkan subjek frasa nama dengan predikat frasa nama. Jadi apabila kita kita nampak ayat tersebut mengandungi predikat frasa nama, kita gunakan ialah. Manakala adalah pula menghubungkan subjek frasa nama dengan predikat frasa sendi nama ataupun frasa adjektif. Jadi setelah kita faham perbezaan antara ialah dan adalah, apa kata kita lihat contoh-contoh berikut. Sekarang mari kita lihat contoh penggunaan kata pemberi ialah. Contoh yang cikgu nyatakan di sini, ayat yang pertama, perempuan yang berambut panjang itu ialah kakak saya. Pola ayat ini frasa nama untuk bahagian subjek dan frasa nama juga untuk bahagian predikat. Jadi penggunaan kata pemberi dalam ayat ini adalah tepat. Yang kedua, rojak ialah makanan kegemaran saya. Jika kita lihat pola ayat ini juga terdiri daripada susunan pola frasa nama untuk bahagian subjek dan frasa nama juga untuk bahagian predikat. Baiklah murid-murid, perkataan yang cikgu warnakan dengan tulisan yang berwarna biru ini, contohnya kakak saya dan makanan, ialah frasa nama dalam predikat ayat. Oleh itu, ingat semula ya murid-murid. Okay. Penggunaan kata pemberi ialah digunakan dalam ayat ini kerana frasa nama terdapat dalam predikat ayat. Baiklah, seterusnya kita tengok pula contoh penggunaan kata pemberi adalah. Okay, ayat yang cikgu tulis di sini. Haiza adalah antara pelajar yang cemerlang di sekolah itu. Okay, pola ayat ini ialah frasa nama dengan frasa sendi nama. Okay, perkataan yang cikgu warnakan biru itu antara ialah frasa sendi nama. Yang kedua, makanan seimbang adalah baik untuk kesihatan. Pola ayat ini pula frasa nama dengan frasa adjektif. Perkataan baik ialah kata adjektif. Jadi, penggunaan kata pemberi yang tepat ialah penggunaan kata pemberi adalah. Baiklah, sekarang kita lihat pula kesilapan penggunaan kata ialah di tempat adalah. Kita tengok contoh yang pertama, baju itu ialah cantik. Betul ke salah? Okey, subjek frasa nama, predikat frasa adjektif. Betul ke penggunaan kata pemberinya? Salah. Sepatutnya ayat yang betul, baju itu adalah
Cantik. Baiklah, yang kedua pula, kursus ini ialah untuk para belia. Frasa nama untuk subjek, untuk predikat pula. Frasa sendi nama. Jadi penggunaan ialah tepat ataupun tidak. Ya, bijak. Penggunaan kata pemberi ialah salah dalam ayat ini. Yang betulnya, kursus ini adalah untuk para belia. Baiklah, kita lihat pula kesilapan penggunaan kata adalah di tempat ialah. Okay, kita tengok contoh yang pertama. Anak adalah anugerah Tuhan. Pola ayat ini, frasa nama dan frasa nama. Penggunaan kata sendiri adalah dalam ayat ini salah. Yang betulnya, anak ialah anugerah Tuhan. Contoh yang kedua pula, bola sepak adalah sukan yang sangat diminati oleh semua golongan. Sama juga pola ayat ini, frasa nama dengan frasa nama. Jadi, penggunaan kata sendiri adalah di sini salah. Ayat yang betul, bola sepak ialah sukan yang sangat diminati oleh semua golongan. Lihat pula kesilapan yang ketiga, iaitu kesilapan penggunaan kata adalah di hadapan kata kerja. Ingat ni murid-murid, di awal tadi cikgu beritahu kata pemberi adalah digunakan hanya di hadapan kata sendi nama dan juga kata adjektif ataupun frasa sendi nama dan frasa adjektif. Kita lihat contoh ini. Matlamat utama unit ini adalah membantu pihak pengurusan melaksanakan tanggungjawab secara berkesan. Bahagian predikat ayat ini mengandungi frasa kerja membantu. Jadi penggunaan adalah salah. Okay, cara yang betul, matlamat utama unit ini adalah untuk membantu pihak pengurusan melaksanakan tanggungjawabnya secara berkesan. Dan yang terakhir, kesilapan yang sering dilakukan ialah penggunaan kata adalah pada awal ayat. Okay, contoh yang cikgu berikan di sini adalah dengan ini, dimaklumkan bahawa kelas tambahan pada hari esok terpaksa dibatalkan. Ayat ini salah. Okay, ayat yang betul, dengan ini dimaklumkan bahawa kelas tambahan pada hari esok terpaksa dibatalkan. Tidak perlu meletakkan kata pemberi. Baiklah, sekian sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Cikgu harap perkongsian cikgu ini dapat membantu kamu untuk meningkatkan kefahaman kamu tentang penggunaan kata pemberi dengan betul. Ingat, jangan stres-stres. Yang penting, kita kuasai, kita fahami dan yang pasti kita akan dapat buat dengan betul dan baik. Jadi, itu sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Bye. Assalamualaikum. Semoga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang.